ده ده من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لله العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم وغير المغضوب عليهم Alhamdulillah kita masih lagi diberi peluang oleh Allah untuk berada dalam satu majlis ilmu Convention Kembara 2015 yang membawakan tema Al-Quran sebagai inspirasi kerjaya. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala, untuk pembentangan kertas kerja kita yang keenam, maka kita dapat bersama-sama dengan al fadil Dr. Muhammad Rozaimi bin Ramli yang datang daripada Selayang, Selangor, eh. Tuan-tuan dan puan-puan, jadi sebelum kita berbincang lebih panjang, eloklah saya perkenalkan latar sedikit latar belakang beliau melalui slide yang disediakan, insya-Allah. Baik. beliau ialah pencara kanan di Universiti Pendidikan Sultan Idris yang bertugas okay? Yang bertugas di Jabatan Pengajian Islam Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan Universiti Pendidikan Sultan Idris Beliau berkepakaran tinggi dalam hadis dan usul hadis serta diiktiraf sebagai penulis cemerlang dalam kajian beliau di peringkat master dan PhD. Dari segi pendidikan, beliau mendapat ijazah sejenis muda syariah daripada Universiti Muqtah Jordan Kemudian Master Cemerlang Hadis di UAE Dan PhD Hadis yang Cemerlang di University of Jordan, Jordan Itulah sedikit sebanyak yang dapat kita kenal okay? Pada malam ini kita akan membincangkan tentang pengurusan konflik di tempat kerja menurut Al-Quran dan Al-Sunnah okay? Aa, saya rasa tak ada konflik pun di TM kan okay. Semua baik-baik belaka -baik tak? Lah. tak ada apa pun konflik Cuma konflik hati kot ha. Jadi insyaAllah banyak hadis-hadis Nabi SAW Nabi ni Allah hantar Quran sebagai Quran bergerak Dia tafsirkan Quran Nah, ha, jadi penceramah kita dia pakar dalam manusia tadi tu yang mentafsirkan Quran dalam bentuk manusia. Okey. Tanpa membuang masa, saya persilakan Al Fadil Dr. Muhammad Rozaini bin Ramli untuk memulakan pembentangan fal yatafaddal mashkura. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.

Mimin dan mukmin yang rahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Pertamanya saya bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana saya dapat bersama dengan tuan pada malam ini. Saya masuk tadi saya terkejut saya tengok ramai. Masya Allah orang-orang TM -orang minat dengan pengajian agama. Masya Allah saya terkenal suara <coughs> Saya tak apa nak ada suara Jadi Insya Allah mudah-mudahan saya doa suara saya ada sampai habis Sebelum kita mulakan Pembentangan ini Saya nak bawa tuan satu kisah Ketika mana Nabi balik daripada perang Hunain Nabi membahagikan harta rampasan perang Nabi bagi kepada orang-orang yang baru masuk Islam mu'alaf Nabi bagi kepada Akrab bin Habis Nabi bagi kepada Uyainah dan orang-orang yang baru masuk Islam di Mekah pun Nabi bagi Nabi tak bagi sikit pun kepada orang Ansar Maka orang-orang muda daripada Ansar Golongan-golongan yang baru Generasi baru Yang baru bersama Nabi Tapi anak-anak orang Ansar Anak-anak orang Madinah Dia mula bising Dia kata pasal Nabi tak bagi kat ke kami Kerana kami juga pergi berak Kenapa Nabi tak adil dalam pembahagian Kenapa hanya bagi pada orang mu'alaf Sedangkan dia orang baru masuk Islam, kami ni lama dah. Maka berlaku konflik di antara orang-orang Islam. Generasi baru yang baru masuk Islam dan generasi lama yang telah berjuang lama dalam Islam. Berlaku konflik. Maka berita ni sampai kepada Nabi. Nabi panggil seorang Ansar Sa'ad ibn Ubadah Nabi panggil Nabi kata kumpulkan orang-orang ansar aku nak jumpa kumpulkan semua orang-orang ansar yang terlibat dalam perang ni aku nak jumpa maka semua orang ansar berkumpul Nabi berucap Nabi ucap Alhamdulillah, Alhamdulillah Nabi puji Allah, lepas Nabi kata Laqad balagatni Maqalah Wajdatun Wajatumuha antum Alayya Min ajli lu'a'atin Ata'allafu biha qawman liuslimu ila islamikum Dia kata Dah sampai kepada aku cerita Cakap-cakap Yang kamu marah dekat aku Kerana ada beberapa perkara Yang aku dah hulukan orang lain Aku tak bagi kat kamu Kerana aku mahu mereka kekal Di dalam Islam Wa tukum ila islamikum Dan aku serahkan kamu Kepada Islam kamu Kerana aku rasa kamu dah bagus Islam lah لو قلتم يا معشر الأنصار لو قلتم لصدقتم ولصدقتم لقد جئتنا مكذبا فصدقناك ومتروكا فآويناك ومخذولا فنصرناك وهي أمرار أنصار كانوا حريمي انكم من لكم Engkau akan bercakap benar Dan orang lain juga akan membenarkan Oh ni dah masuk ke ni Tadi biar satu Suara tak ada Boleh ya tuan yeah. Orang lain akan benarkan kamu Engkau boleh cakap Ya Rasulullah Dulu kau datang ke Madinah Dalam keadaan kau didustakan oleh orang-orang kau Kami benarkan kau Kami kata kau benar Wa matrudan, kau datang kepada kami dalam keadaan kau dihalau daripada muka kami berikan fa'awaina kami berikan kau tempat tinggal wa makzulan, dan kau dikecewakan fa nasarna kami bantu kau Nabi kata kalau kamu cakap macam ini wahai ansar kamu benar ولكن أما ترضون أن يذهب الناس بالبعير والشاة إلى رحالهم وترجعون برسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رحالكم لولا الهجرة لكنت امرا من الانصار. فوالذي نفسي بيده ما سلك الانصار واديا وسلك الناس واديا اخر الا لسلكت وادي الانصار. اللهم ارحم الانصار وابناء الانصار وابناء ابناء الانصار. Nabi kata Wahai orang-orang ansar Adakah kamu tidak suka Ketika mana orang lain Kembali ke negeri mereka Membawa unta-unta Dan kambing-kambing Harta Rampasan perang Ketika mana mereka bawa balik harta yang banyak Tetapi kamu wahai ansar Balik ke negeri kamu Dengan membawa Rasulullah di sisi kamu Adakah kamu tidak suka bahasa radina billahi wa rasulih wa qisma. kami redha dengan Allah dan rasulnya dari sudut pembahagiaan dan dari sudut apa yang Allah taala dan nabi bagi kepada ya, kami nabi kata kalau tidak kerana hijrah sudah tentu aku juga daripada orang-orang ansar kalau tak kerana aku ni muhajir Allah Ta'ala wajibkan aku hijrah ke, ke, Madinah Aku akan nisbahkan Aku akan sandarkan diri aku pada Ansar Muhammad bin Abdullah Al-Ansari Tapi tak boleh kerana aku muhajir Yang mana aku akan kekal sebagai muhajir Orang yang berhijrah Kerana aku sayang dekat Ansar Demi Tuhan yang diriku berada di tangannya Orang-orang Ansar tidak akan lalu satu laluan dan orang lain akan lalu satu laluan Melainkan aku akan pilih laluan ansar Ya Allah Kasihanlah kepada orang-orang ansar Dan anak kepada orang-orang ansar Dan cucu-cucu orang-orang ansar Tuan-tuan Orang-orang orang orang ansar Bila dengar perkataan Nabi Tuan-tuan Hilang konflik Hilang tak hati Maka hari ini Kita yang banyak sangat konflik ni Sebab kita jauh daripada Nabi Sebab tu tajuk hari ini dibuat Macam mana kita nak uruskan Konflik menurut sunnah Kata Al-Imam Syafi'i Setiap orang diwajibkan untuk mengikut Rasul Wahai atakum Rasul, fakuhu, wahai nahakum anhu fanto. Apa yang Nabi bawa Ambil apa yang Nabi larang tinggal. Orang yang hidup zaman Nabi dia boleh tengok Nabi. Dia boleh tanya Nabi. Dia boleh soal Nabi. Dia boleh dengar cakap Nabi. Dan orang yang hidup selepas daripada Nabi wafat dia tidak ada jalan lain melainkan dia kena tengok hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan tabiat manusia ini. Tabiat manusia ini kita tak boleh lari akan berlaku konflik. Sahabat yang baik, sebaik-baik manusia Nabi kata khairun nas qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Sebaik-baik manusia itu kurun aku, kemudian kurun selepas aku dan kurun selepas aku, iaitu gol golongan sahabat, golongan tabi'in dan tabi' tabi'in. Mereka ni golongan terbaik dalam Islam. Juga berkonflik. Gaduh tak puas hati. Itu tabiat manusia. Maka sebab itu Nabi tidak pernah Cela orang yang berkonflik Tapi Nabi didik Supaya dia pandai menguruskan konflik Dan kalau boleh Nabi didik Supaya tidak berlaku konflik Elakkan diri Kita tengok hadis-hadis Nabi SAW Yang pertama sekali Tak jalan Jana? Komputer ni bagus kan <tuk tangan> <tuk tangan> Nak elak konflik Nabi ajar Yang pertama sekali senyum Kita orang Melayu jarang senyum Sebab kalau senyum Nanti orang kata gila aku Senyum sorang-sorang -sorang. Dan kalau isteri tengok suami senyum Isteri pula konflik Kau, Kau ya, suami aku senyum Kan? Suami tengok handphone, senyum. Ayah bang, macam ni tu. Mungkin ubat gatal dia kurang tu kan? Jadi gatal lebih. Nabi suruh senyum. Nabi suruh kita senyum banyak. Kerana senyum itu akan menyebabkan orang tak salah sangka. Kan Nabi pesan, Iyakum wa Fa inna dhanna akzabul hadith jaga-jaga kamu dengan sangka-sangka kerana sangka-sangka itu seburuk-buruk perkataan akhidabul hadis paling dusta orang tak senyum kat kita kita dah mula rasa eh dia ni marah kat gua padahal dia bukan dia, di bukan ada masalah apa dia sikit buat apa kita di? maka sebab itu Nabi suruh senyum Nabi kata dalam hadis la tahkiranna minal ma'rufi syai'ah walau antalka akhaka biwajhin baliq dalam hadis Tirmizi lebih, lebih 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 apa? Lebih panjang riwayat ni. Nabi kata jangan kamu rasa benda yang baik ni jangan rasa lekit walaupun sikit. Kita nak buat baik kan? Saya selalu semua kadang-kadang kita ke ofis nak buat apa? Jamuan kan. Ha? Nak buat jamuan. Kita kata okeylah bajet tak pernah ada hujung tahun ni jadi kita nak buat pula lah, lah. Masing-masing bawa Masing-masing bawa makanan tu kita letak di meja tu Bukan makan sama-sama kan Ada orang kadang-kadang dia kata Saya bawa tisu eh Ada tak jenis tu? Ha? Gaji anda lah Ini upsi lama-lama orang ni Eh ada rakam lah Fah <laughs> Off record lah <laughs> saya, buat, saya, saya buat tisu eh tentuan kadang-kadang kita kata buat tisu duit tak payah dah dia nak buat tisu dia buat tisu la tahqiran min al-ma'ruf jangan kamu pandang mudah orang nak buat baik ini sikap orang munafik sikap orang munafik nabi sebut dalam hadis nabi kata orang munafik ni ketika mana Abu Khaisamah Abu Khaisamah dia turun ayat surah nafkah infaq fisabilillah keluarkan harta di jalan Allah dia bagi dia miskin dia bagi satu jumpa tamak orang <guruh> munafik kata jumpa beda ya tapi ada sahabat yang kaya dia bagi banyak bila bagi banyak orang munafik kata tu nak menunjuk tu guna banyak harta bagi sikit tak kena bagi banyak tak kena sebab tu Nabi pesan Nabi kata la tahqiranna minal ma'ruf shay'a walau ant talqa akhaka antulqi akhaka biwajhi al-zalim jangan kamu rasa benda yang kecil tu walaupun dia baik jangan pelik walaupun hanya sekadar kamu memandang kamu melemparkan kepada sahabat kamu dengan muka yang ceria dengan muka yang ceria sebab itu nabi sebut dalam hadis yang lain nabi kata uh, jarir jarir bin Abdullah al-bajali dia masuk Islam lewat Jari ni handsome Orang yang kacau lah Masuk Islam lewat Dia kata apa? Dia kata Mara'ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Munzu aslam tu illa tabassama fi wajhi Aku tak pernah tengok se Semenjak daripada aku masuk Islam Semenjak daripada aku masuk Islam Aku tak pernah tengok Nabi Aku tak pernah jumpa Nabi Melainkan Nabi akan senyum kat aku Dan sebenarnya untuk yang digunakan untuk senyum untuk muka kan yang digunakan untuk senyum Lebih rendah daripada Otot yang digunakan Jumlah otot yang digunakan untuk masam muka Sebab tu orang kata jangan marah-marah nanti sebab tua Sebenarnya teori itu betul Kerana bila kita masam Bila muka garam tuan-tuan, kita menggunakan banyak otot berbanding daripada senyum kita kena senyum lah kan? masuk kerja senyum Assalamualaikum, berkahwa kan Hai. Ha, <tuk> itu balik tak ada konflik tu tapi <tuk> <tuk> sebut, kena senyum budayakan senyum biar orang tengok kita tu Syariah dan kita memberikan aura kepada orang lain Kemudian yang kedua, beri salam Tuan-tuan, saya duduk negara Arab 8 tahun Saya habis degree 4 tahun Satu tempat dengan Ustaz Reza, tempat dia belajar Saya pergi balik PhD 3 tahun setengah 4 tahun setengah, 3 tahun setengah, so 8 tahun Arab ni kalau kita pergi memang dia ada satu masalah lah. Arab ni disiplin tak ada dia pakai pun suka dia kan Lepas tu dia buang sampah pun suka dia Tapi dia Bukan semua Arab ni teruk Bukan semua budaya Arab ni yang tak boleh kita ambil langsung Ada satu budaya yang kita boleh ambil Itu beri salam Arab suka bagi salam Yang mana kadang-kadang kita tak buat Masuk ofis tu tuan, tuan Kena bagi salam Kadang-kadang masuk ofis Hola, kan? Bila masa jadi orang Mexico kan Masuk-masuk, hai